Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syazad daripada Al Muyassar Group dan of course, nada lain nada bukan bersama saya Ustazah Azhar pada kali ini juga lagi sekali insya-Allah di mana siri pasal asas Al-Fatihah kita ni mempelajari, mendalami, memperbaiki pembacaan pada surah Al-Fatihah satu one by one lah insya-Allah. So, sebelum kita mula of course um, apa kabarnya Ustazah Azhar? Masya Allah. Soalan yang selalu diajukan, Masya Oh, Allah. Alhamdulillah. oh, Kasih Syazah. Alhamdulillah kabarnya. Kalian ni Alhamdulillah sehat. Macam mana juga kabar Ustazah. Ustazah, Masya Allah. Masya Allah. Tun Ustazah. dan Okey, insyaAllah. macam mana kabarnya Syazah pada petang ni? Alhamdulillah. Sihat, selalu sentiasa sihat insyaAllah. Sentiasa Alhamdulillah. bersyukurlah dengan nikmat Alhamdulillah. yang Allah berikan. Mungkin saya akan tanya Alhamdulillah. soalan yang berbeza sedikit kalau kalian ni. Pada kan kita ni dah lama lagi bulan Ramadan lah kan. Mhm. So apa yang Ustazah excited dengan bulan Ramadan pada dalam less than 2 months ni? Okey, soalan yang macam memang belum ada orang tanya, Masya Allah, selalu. Saya ni Okay. memang beritahu Syazah. Okey. Jadi apa yang diri sendiri excited untuk bulan Ramadan, which is satu memanglah kita ni kan berpuasa. Yes, Masya yes. Allah. Kalau berpuasa, Insya Allah berpuasa penuh. Tapi kalau Hmm. untuk khusus perempuan, memang akan ada halangan lah. Tapi jangan sedih. Okey. Uh, Banyak benda kita ni boleh buat benda-benda yang baik. Jadi hmm. yang pertama sekali bila datang bulan Ramadan yang lazimnya lah macam untuk diri sendiri juga, which is bertadarus, baca Oh. Al-Quran. Hmm. Sebab bulan puasa ni tah bulan yang kita ni indah ingau makan, kita ni Betul. ingau kita ni kalau boleh kita ni kan mau mempertingkatkan lagi amal ibadah kita ni, khususnya kalau saya sendiri yang saya kejar kalau boleh bulan puasa tu bulan yang saya boleh khatam Al-Quran. Wah, Masya Allah. Alhamdulillah. Kalau boleh saya kongsi, tahun lepas saya khatam di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebab itu tu kan bila kita ni itu tu indah banyak kan difikirkan, tahu Hmm. kalau itu tu Syazah ada beza kan bila Hmm. kita ni masuk kepada bulan Ramadan, Yes. kita ni fokus kita ni tu bukannya akan makan, bukannya Oh, akan benar. kesibukan tu balik kerja pun indah akhirah Syazah. Betul. Setengah hari kemudian Hmm. kegiatan tu banyaknya macam habis balik kerja tu di rumah. Jadi itu tu Hmm. maksudnya kita ni untuk itu tu kita ni kan belajar lagi, Hmm. mengaji. Itulah macam kalau boleh mudah-mudahan lah kalau ada kesempatan untuk kita ni sembahyang tarawih lagi di masjid. Amin Oh, insyaallah. amin. Rindu sebenarnya. Rindu. Insyaallah mudah-mudahan. Masya Itulah Allah. harapan dan juga yang paling anda sabarkan di Masya nanti-nantilah Allah. yang nyorang kurang daripada 2 bulan kita ni kan Hmm. masuk kepada bulan Ramadan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sampaikan diri kita ni semua ni masuk kepada bulan Ramadan. Amin Masya amin ya Allah. rabbal alamin. Okey, Masya Allah. soalan itu saya tanyakan lagi kepada Syazah. Untuk Syazah Uh, sendiri, mungkin apa okay. yang dinanti-nanti sebelum akan Okay. masuk bulan Ramadan ni? Sama pulang lah. I think betul lah kata Ustazah Azhar tadi. Macam Indah ada kesibukan yang seperti hari-hari biasa. Kita ni, I Betul. think yang paling saya suka ialah itu tu, Indah ingin makan, Indah Hmm. ingin minum dan sebagainya. Somehow, masa bulan Ramadan tadi mampu untuk tahan lah lapar tu. Bertenaga je masih lah. Walaupun dah Hmm. makan dan sebagainya lah. Dia tahu lah, maybe mindset kali ya. Mhm. Tapi yang I look forward tu, betul lah kata Ustazah Azhar sembahyang solat tarawih lah. Sebabnya Mhm. berbeza apabila sebab solat tarawih sendiri versus apabila berjemaah di masjid macam itulah Betul. kan. So for me dulu ialah I take it for granted, maksudnya I don't really appreciate kan ke masjid apa tu, tapi sudah ya tah apabila Allah menarik nikmat itu kan baru tah kita ni appreciate. Betul. Betul-betul ni appreciate benar-benar lah untuk solat tarawih berjemaah di masjid. And then mungkin kalau dulu-dulu time awal-awal muda-muda dulu, awal-awal fasa berhijrah tu sama kawan kadang-kadang, you know. So benda-benda tu sangat-sangat dirindui lah. Macam berada bersama dengan orang-orang yang soleh dan soleha, orang yang mengingatkan kita ni untuk berbuat baik lah, untuk apa, kita ni Betul. realign balik lah. Kenapa kita ni hidup? Kenapa kita ni, apa purpose Hmm. sebenarnya untuk kita ni? Yalah, memperbaiki bacaan Al-Fatihah. Apa purpose-nya sebenarnya kita ni kan memperbaiki bacaan Al-Quran dan sebagainya lah. Macam itulah. I think for me, environment itulah environment yang saya sangat rindui lah. Environment pada bulan Ramadan itu Hmm. sangat-sangat tenang selalunya. Kan? Betul. So itulah insyaAllah. Kalau boleh Boleh. Syazwa memang indah sama dengan bulan-bulan lain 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 rasanya. rasanya lah. Macam benar-benar sebenarnya bukan saja kita ni bila puasa ni kita ni selalu
macam bagi kita ni menahan lapar, makan apa, tapi sebenarnya banyak. Tapi apa yang kita ni boleh buat? Yalah. Apa yang kita ni memikirkan tu, banyak kan sebenarnya. Itu tu. Itu tinggal kita ni, itu tu mensyukuri bila Allah sudah bagi nikmat, ada masa, kelapangan masa habis sejana tu, kita ni gunakan. Apa masa, sebab nanti, Syazah kalau boleh kita ni, kita ni kan kena tanya, apa yang kita ni gunakan masa di dunia ni? Adakah kita ni Masya Allah. lebih kepada urusan dunia? Adakah kita ni banyaknya itu tu macam kita ni lebih kepada urusan-urusan luar tanpa kita ni memikirkan urusan akhirat kita ni. Nauzubillah min zalik. Jadi kalau boleh kita ni seimbangkan. Tapi kalau Yes. boleh lebihkan kepada akhirat kita ni. Mudah-mudahanlah. Ini motivasi ataupun selalu cakap arah diri sendiri, sampaikan untuk diri sendiri dan orang Syazah dan juga yang mengikuti sesi kalian ni, insya-Allah. Yes. Okay. Terima kasih Syazah. Okay, insyaAllah of course kita ni akan berbincang ataupun mempelajarilah apa namanya ni, last time kita ni sudah apa namanya ni, we go through sudah ayat pertama and then ayat kedua belum kan? Okay, so okay, insyaAllah Anita sesinya di mana kita ni akan go through ayat yang kedua bersama-sama lah insyaAllah. So Ustazah Azah boleh teruskan insyaAllah sesinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Okay, apa kabarnya? Okay, yang masa ni melihat sesi pada kalian ni, apa khususnya, mungkin ada yang baru masuk, baru melihat. Yes. Okay, Alhamdulillah. Jadi bagi yang baru melihat, apakah ni? Kenapa terus ayat kedua? Okay. Jadi macam biasa, kalau nampak saja Syazah, akan ada dengan Ustazah Azah. Tapi dalam konteks ataupun konten yang khusus dalam surah Al-Fatihah. Okay. Jadi Alhamdulillah, kami setiap kami memang akan memperbaiki ataupun kami mau membagi lebih lagi manfaat kepada bis kita. Kalau bis kita mengikuti dari awal, kenapa membuat grup ataupun khususnya dalam surah Al-Fatihah ni, banyak sebenarnya kita ni kan pelajari. Kalau bis kita boleh kalau ada yang mengikuti daripada makhraj, sifat huruf termasuk sudah tu, kemudian dia punya tajwidnya, satu-satu kami perbaiki sama-sama. Jadi Alhamdulillah pada kalian ni kami membuat pembaharuan lagi Tuannya Syazah. Kami mau kita ni sama-samalah memperbaiki apa kesalahan-kesalahan yang selalu terjadi dalam surah Al-Fatihah. Kali ada yang bertanya, salah. Ya kan, dia juga salah. Kita ni lihat sama-sama. Okay? Kita ni lihat sama-sama. Okay? Kita ni perbaiki sama-sama. Okay? InsyaAllah. Jadi saya doakan siapa yang mengikuti sesi pada kalian ni dibukakan pintu hatinya. Okay? Mudah-mudahan Allah lapangkan dadanya. Mudah ni untuk menerima masuk apa yang dikongsikan pada sesi kalian ni. Alhamdulillah kita ni berjumpa lagi pada sesi kalian ni. Kita ni beralih kepada ayat yang kedua surah Al-Fatihah. Okay? Jadi insyaAllah kalau kita boleh lihat skrin yang telah dikongsikan oleh Syazah. Okay. Ayat yang kedua saya bacakan sekali saja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saya ulang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masya Allah. Boleh Okay. Dan ini terus rungkai lagi. Kita ni cek lagi. Kita ni punya kesalahan. Kalau bis kita lihat tadi. Minta maaf Syazah boleh balik lagi pada slide tu. Okay. Kesalahan yang pertama di sini. Kita boleh lihat pada kalimah Alhamdu. Okay. Alhamdu. Tapi fokus saya pada sebutan huruf H. Okay. Huruf H sana. Alhamdu. Okay. Sebut dulu. Alhamdu. Okay. Syazah boleh sebut sama saya. Alhamdu. Alhamdu. Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, kita ni lihat lagi apa kesalahan yang sering terjadi pada kalimah ataupun sebutan huruf H. Okey, makhraj. Makhraj ni macam yang saya tadi sudah kami buat sebelum ini, tapi ini kami ingati lagi. Okey, kita diperbaiki lagi sama-sama. Kenapa pentingnya? Penting menjaganya makhraj huruf dalam bukan saja surah Al-Fatihah lah, mana-mana surah lah sebenarnya. Okey, tapi fokus kita ni memang kepada surah Al-Fatihah. Okey, kita ni lihat boleh baca dalam skrin yang telah dikongsikan. Makhraj huruf H digantikan dengan huruf H. Ada beza. H
ha, ha. Mhm. Okay. Kalau dalam kalimah Okay. alhamdu, ia huruf ha. Ha. Okay. Yang sering terjadi sebutan huruf ha menjadi huruf ha. Okay. Ia akan berbunyi alhamdu. Kan? Mungkin awak bandar jua. Bukannya sama kan tu huruf ha? Tidak. Bunyinya pun berbeza. Kan? Jadi hati-hati. Okay. Untuk kalimah atau sebutan al-ha di sana, hendaklah sebutannya tu kalau boleh saya masukkanlah, ia huruf kerongkong. Okay. Huruf ha ni di tengah-tengah. Pangkal ni di tengah. Bukan pangkal, di tengah kerongkong. Ha. Ha, ha. Bila kita menyebut, ada keindah getaran. Okey, Syazah boleh rasa ha, ha, ha. Ada keindah? Ada. Ha. Kalau ada, kalau tidak ada, cek lagi balik-balik, mesti ada ha, ha, mesti di sini. Tengah-tengah. Alham, tengah-tengah. Okey. Itu adalah tempat keluar huruf ha. Kalau kita menyebut huruf ha, ia di bawah. Ha. Sebab tu ada beza. Kedua-dua huruf yang berbeza, tapi makhrajnya sama, tapi tempatnya berbeza. Kalau ha tadi yang sebutan salah, ya bis kita baca yang di bawah, pangkal tu, menggunakan pakai pangkal. Kalau untuk sebutan yang tepat, iaitu di tengah kerongkong, ha. Okay, jadi sebutannya alhamdu. Alhamdu. Jangan kita ni baca alhamdu. Kita ni takkan. Hamdu, itu salah. Okay. Ini perlu kita ni praktiskan. Macam mana ni terbiasa sudah. Anda apa-apa kita ni perbaiki lagi. Sebab tu kadang-kadang kalau saya ajar juga, bukan saja untuk diri sendiri, untuk pelajar-pelajar dan untuk siapa-siapa yang melihat, kalau boleh, kalau memang masa tu kita ni ada ke lapangan, walaupun tak mengaji, kita ni mulakan dengan Ummul Kitab, surah Al-Fatihah, kita ni buka. Kadang-kadang kan kita ni fikir huruf tu sama. Ya kan kalau kita ni lihat, kita ni tahu. Okey? Sebab tu pentingnya. Okey? Ada beza huruf ha dengan ha. Ada beza. Bunyi pun berbeza. Apatah lagi dari segi penulisan. Itu lain lagi kaedahnya. Okey? Jadi penting jangan kita ni sebut ataupun kalau pun bacaan kita ni selama ni alhamdu salah, Ustazah salah. Betul. Ia memang salah. Sebutan yang salah. Saya dah bercakap alhamdu tepat. Okey? Ia membawa kepada perubahan makna. Okay? Jadi hati-hati. Ha dengan ha, dua huruf yang berbeza. Okay? Kalau bis kita tertukar huruf ha jadi huruf ha, maknanya berubah. Okay? Jadi itu yang kita ni anda mau. Okay? Kalau kita ni sudah pelajari, kita ni tahu ada ilmuwan ni, rupanya boleh membawa kepada perubahan makna sebutanku sebelum ni. Alhamdulillah tu. Jadi kita ni perbaiki. Okay? Jadi cara ataupun sebutan yang tepat alhamdu. Hamdu. Okey, boleh Alhamdulillah. Okey, kita ni balik lagi kepada slide. Okey. Slide yang kedua. Okey, slide yang kedua kalau kita ni lihat pada kalimah lafaz lillah ataupun lafzul jalalah. Dipanggil dalam ilmu tajwid lafzul jalalah. Okey, itu adalah nama bagi singkatan. Kalau kita ni kalimah Allah. Lafzul jalalah. Itu ada ilmu sedikit tambahan arah kita. Okay? Jadi di sini yang sering terjadi pada kalimah lafzul jalalah di sini. Okay, ni kalau kita ni boleh lihat dalam skrin. Okay, dalam kalimah. Okay, terima kasih Syazah. Okay, kita ni balik lagi pada penerangannya tadi. Okay, kurang sifat. Apa maksud kurang sifat? Okay, pada kalimah Allah seolah-olah tidak ada sabdu dan disebut alhamdulillah. Okay. Artinya di sana sering terjadi sebutan huruf ataupun pada lafzul jalalah ni kurang bunyi sabdu tu. Alhamdulillahi, lillahi. Okay, seolah-olah yang sering terjadi juga yang sedang alhamdulillah, dulillah. Macam baris saja nada sabdu. Sedangkan dalam kalimah di dalam Al-Quran memang ada tanda sabdu di atas kalimah lafzul jalalah tu, lam itu sendiri. Jadi perlu kita ni jelaskan bacaan bertanda sabdu. Okay, sebutan yang betul adalah alhamdulillahi, lillahi. Okay, kalau itu yang saya sebut ini adalah sebutan yang bertanda sabdu, lillahi. Okay, kalau saya sebut alhamdulillah, lillah saja. Lillah. Lillah dengan lebih jelasnya lillah. Itu salah.
Okey, nada-nada apa bacaan ataupun bunyi sabdu di sana. Jadi bacaannya perlu kita ni jelaskan. Okey. Saya ulang, saya baca dari awal. Alhamdulillahi lillahi. Okey, boleh ha? Boleh mengikuti? InsyaAllah. Okey, mungkin macam biasa saya akan suruh Syaza untuk Yes, baca boleh, boleh. untuk kesalahan. Yang pertama adalah sebutan huruf H yang sering terjadi selalu tertukar menjadi huruf H. Jadi hati-hati ya. Kita ni mesti jelaskan alhamdu. Kemudian kesalahan yang kedua pada kalimah ataupun bunyi lam itu kurang kita ni baca dengan sabdu. Jadi perlu dijelaskan lillahi. Okey, saya bacakan alhamdulillahi. Okey, boleh Syaza? Boleh. Okey, boleh Syaza baca? Alhamdulillahi. Masya-Allah, alhamdulillah. Okey. Okey, macam mana rasanya Syaza? Ada dua kesalahan Ah, yang di antara ayat kedua ni, masya-Allah. Alhamdulillah. Macam bercakap-cakap alhamdulillah. Tapi kita terus Kan? itu Alhamdulillah. Terus alhamdulillah. terus kita Alhamdulillah. praktis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Boleh ha? Ada Boleh. insya-Allah walaupun dia cuma dua Hmm. kesalahan yang kita ni fokus pada sesi kali ni, Hmm. tapi bila dua kesalahan ni ataupun huruf dan juga tanda baca yang kita ni lupakan, yang kita ni indah sempurnakan, ia tetap akan membawa kepada cacatan dalam cacatlah Al-Fatihah kita ni. Nauzubillah min zalik. Janganlah. Jadi kalau kita ni sudah tahu macam mana kita ni menyebut, macam mana kita ni itu tu cara bacaannya, kita ni sudah pelajari, kita ni apply, kita ni amalkan lagi. InsyaAllah kita ni sentiasa mau perbaiki sebutan kita ni, khususnya dalam Al-Fatihah kita ni. Itulah mana kita ni mau sia-sia Al-Fatihah kita ni 17 kali sehari kita ni baca. Tapi adakah terjaga sifat huruf kita ni? Kan tanda bacaan kita ni pentinglah. Sebab bila sudah huruf tertukar tanda bacaan, maknanya pun kan berubah. Sebab tu yang saya tadi kan tidak sempurna, maka akan cacatlah bacaan Al-Fatihah tu. Walaupun ia hafal, tapi kalau ia anda menjaga tetap juga. Jadi itu pentinglah surah Al-Fatihah dalam kehidupan kita ni, khususnya dalam solat kita ni lah. Alhamdulillah. Itu saja untuk sisi pada kali ini. Memang ringkas, dua kesalahan, tapi InsyaAllah mudah-mudahan dapat memberi manfaat dan membantu bis kita untuk memperbaiki lagi sebutan huruf dan cara baca surah Al-Fatihah pada edisi kali ini, ayat yang kedua. Alhamdulillah. Okay, mungkin saya serahkan lagi kepada Syaza untuk seterusnya. Okay. Memang ringkas, tapi Alhamdulillah yang tadi selalu cakapkanlah setiap hari. Tadi bersyukur, kita ni kan yalah anything lah. Tadi saya cakap kalau saya tanya khabar tadi Ustaz Zaza, apa kabarnya? Alhamdulillah. Ataupun ini pun saya macam rasa lebih conscious, artinya lebih berhati-hatilah. Tadi Ustazah tanya saya pun apa perasaannya? Alhamdulillah. So semuanya terus di-apply lah kepada pembacaan harian. Sebab kan again lah going back to macam kan menghayati setiap kali kita ni benar-benar bercakap alhamdulillah tu, mudah-mudahan kita ni hayati sangatlah macam makna di sebalik alhamdulillah. Kita ni bersyukur kepada Allah. Kita ni one of the ways untuk saya rasa kita ni dapat bersyukur ialah itu tu, kita ni perbaiki our pembacaan alhamdulillah atau itself lah. Alhamdulillah. Ani pun saya rasa macam bersyukur. Saya rasa macam saya dapat appreciate kalimah tu lagi balik. Especially kan kalau macam berzikir kan, ataupun orang macam alhamdulillah macam dia hilang bahaya punya makna tu. Pasal kita ni membaca laju-laju, kan siapkan saja, kan habiskan saja tadi punya pembacaan tu. Akhirnya kita ni lupa untuk sebenarnya makna di sebalik alhamdulillah itu sangat dalam. Itu tu kan Syaza, kalau boleh saya simpulkan macamnya Syaza tadi pasal berzikir. Jelas kalau kita yang melihat kita ni mengikuti, sebab benda tu sudah jadi rutin kita ni. Kan? Ya saya kesalahan. Betul ke tak? Saya peganglah cakap saya. Kalau kita ni belum mula untuk mau memperbaiki, ia akan jadi kesalahan yang biasa. Jadi kita ni tukar, jangan jadikan ia kesalahan biasa. Kita ni mau perbaiki. Masya-Allah. Misalnya kalau boleh pembacaan kita ni pada surah Al-Fatihah jadi luar biasa dari sebelum ini. Masya-Allah. Boleh Alhamdulillah. Okey, teruskanlah Syaza. Okey lah. Sisi ini
di mana banyak lagi lah kesalahan-kesalahan yang perlu diperbaiki, perlu kita ni halusi dan sebagainya. That's why anulah, dah lupa juga kami ada buku lah, sesi buku itu di mana kita ni bukan saja bukan satu, bukan dua, bukan tiga, tapi ada 27 kesalahan yang kami bagi tahulah apa kesalahan, kenapa perlu tahu, pasalnya dari sana tah kita ni tahu, oh mungkin dari sini saya selama ni anda tahu, oh rupanya Anita yang selalu orang terbuat salah. Jadi apabila kita ni membaca surah Al-Fatihah lebih hati-hati. Dan Betul. macam mana kami dapat bantu bis kita, itu tahu kita boleh hantar audio. Siapa yang mahu boleh komen saya dalam row komen dan saya bantulah macam mana. Boleh komen saya. Kalau sekiranya kita mau mendengarkan, kami mendengarkan surah Al-Fatihah bis kita lah. Pasal Ustazah Azah di antara salah seorang yang sangat berpengalaman. Bukan saja mendengarkan dari orang luar, tapi orang pelajar-pelajar yang memang sudah jadi pelajar di Al-Muyassar Group. And saya suka cerita hari tu yang Ustazah cakap, diorang sendiri yang mau untuk didengarkan surah Al-Fatihah diorang, sebab diorang sudah ada awareness ataupun diorang ada kesedaran lah dari segi betapa pentingnya sebutan huruf itu. Diorang sendiri yang merasa lah, diorang sendiri yang belajar dalam kelas lah. Dari sana diorang ada macam rasa sadar, oh surah Al-Fatihah, surah Al-Fatihah. And I think itulah yang Ustazah Azah Malar tekankan di dalam pembelajaran pre-tamhid, iaitu pelajaran di mana mengenal huruf, orang yang baru kan mengenal huruf lah. So insyaAllah itu saja untuk sesi kali ini. Sekiranya kita mau untuk mendapatkan e-book, kita rasa macam perlulah untuk saya ada kemahuan itu sudah boleh dapatkan e-book ini di www.kuasaiasasngaji.com/kaf. Saya akan memang sudah saya simpan di description untuk live ini, dan dapatkan secara percuma. Dan bukan saja itu, ada lagi lah cara-cara macam mana perbaiki Al-Fatihah dengan video, dengan ada audio yang boleh kita send, macam mana cara-caranya, memang semua di dalam e-book ni lah. Dan saya boleh share sedikit lah lagi e-book macam mana caranya, adalah usul-usulnya lah, usul-usul. Sebenarnya kalau manusia ni kalau sudah nampak, baru tahu orang mau. So inilah cara-cara isi-isinya, dan yang kita ni pelajari tadi surah ayat yang kedua sinilah. Memang sudah ada di sini, dan ada lagi banyak sebenarnya lah, banyak lah yang kita ni belum tahu mungkin, dan cara-cara macam mana kan send audio dan sebagainya lah. Dan ada lagi bonus lah tajwid yang untuk orang yang sudah sign up lah untuk dapatkan e-book kan, insyaAllah. Okay, so ada apa lagi Ustazah Azah untuk sesi ni? Nada, itu saja insyaAllah. Kalau ada kesempatan, ada rezeki, kita ni berjumpa lagi untuk sesi seterusnya. Kita ni akan sama-sama lagi melihat apa lagi kesalahan-kesalahan yang perlu kita ni perbaiki, khususnya dalam surah Al-Fatihah, insyaAllah. Saja, alhamdulillah, terima kasih. Alright. Dengan itu Tani akhiri sesi ini dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Saya Syazah daripada Al-Muyassar Group bersama Ustazah Azah, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Ingin mengaji, ingat AMG. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.